Kembali bersama dengan Atan, Ria Seram YouTube channel. Pastikan anda like, anda share, anda subscribe channel ini untuk Atan hiburkan anda support Atan. Okey, kita terus kepada konten pada kali ini. Okey, kali ini Atan tak buat cerita hantu, Atan tak buat cerita seram, tapi Atan buat cerita yang agak menakutkan. Tak sama sebenarnya pada minggu ini Atan nak bagi 8 pantang larang ataupun petua-petua orang dulu lah yang berkaitan dengan seram ni, yang ada kaitannya dengan konon-kononnya memanggil hantu, makan dengan hantu, begitu kata orang tua. Satu yang Atan ingat ya, kalau kita makan dalam gelap dulu, Atan mesti ingat lagi lah, kalau kita makan dalam gelap, mak Atan dulu selalu cakap jangan makan dalam gelap, nanti makan dengan hantu. Jadi yang sebenarnya lah ya, kalau nak dirungkaikan mungkinlah apa yang diceritakan oleh ibu bapa kita dulu tu sebenarnya adalah untuk supaya kita taklah terlekat dulang ke apa ke masa makan lah. Akan nampak macam tu lah, tak termakan benda-benda yang tak sepatutnya ke, tergigit cili ke kan. Mungkinlah itulah salah satunya. Ada lagi ciri-ciri yang pantang larang orang tua dulu yang berkait dengan hantu banyak juga. Jangan bercakap besar bila berada di tempat orang. Ni Atan dah kongsikan dalam Atan punya tips yang lepas, tips masuk hutan. Dan dalam tips tu ada Atan selitkan yang kalau di hutan tak boleh bercakap besar, yang diceritakan oleh salah seorang pegawai hutan dulu kepada Atan. Dan benda ni sebenarnya tak terpakai di hutan saja. Bila pergi ke mana-mana, rumah yang kita tak biasa ke, penginapan yang kita tak biasa ke, janganlah ya bercakap dengan nada-nada yang sombong, riak dan takbur. Sebab kita tak tahu siapakah penghuni rumah itu, siapakah penunggunya, siapakah tuannya. Jadi elakkanlah ya. Salah satunya kalau selain daripada tak ada benda-benda yang begitu pun, mungkin ada pemilik-pemilik yang manusia, yang orang ini pun ada hati dan perasaan dia, boleh menyebabkan mereka takut tak? Aku sebenarnya takut tu langsung. Takut. Jangan ni bro, jangan cabar bro. Sebab kalau aku tak takut boleh lah, pasal tak ada apa pun sebab ni. Mulut jaga weh. Itu apa takut ni. Mulut jaga weh. Tengok sembah-sembah. Masuklah. Mulut jaga man. Ya, rasa pelik bro. Aku kena masuk. Cepat ni. Duduk man. Ni man. Nampak tu man. No. Jadi dia macam Apa saya tak ada apa. Takut kan. hang pecah macam. Babi lah. Tak lah aku nampak bro. Tu. Bila kan ada apa ni, takut sangat tu. Tu. Relax. Tolong. Cepat ni. Weh, sorry ya weh. Belah tu. Mari dia relax. Pelik bro. Tak ada apa pun. Serius tak ada apa. Ada ke sini. Serius takut gila kan. Ayah jom kau duduk. Mak aku tak bagi bro. Tak apa cik. Tak mak aku ingat mak kau. Tak mak aku tak bagi kau boleh je. Kita hari ni dekat mak. Asfo sini Asfo. Asfo sini Asfo. Asfo. Pergi pegang dah Asfo. Asfo pergi pegang dah Asfo. Bukan yang berani babi. Tadi hang cakap macam-macam sangat Asfo. Pegang dah bodoh.
Okey, dan yang ketiganya, jangan menegur apa sahaja benda yang kita rasa pelik. Okey, yang ini pun betul juga nak diceritakan untuk sesetengah perkara lah. Okey, tapi kalau dah pakai baju tu sengit sebelah, kan tegurlah. Pelik pun janganlah pelik, tapi tak boleh lah pantang larang, tak boleh tegur, janganlah macam tu kan. Tegurlah. Jadi kalau benda-benda yang macam pelik lah, macam kita tengah-tengah naik kereta kan, tengok ada satu kain putih terbang kan depan, janganlah buat tak tahu je kan. Sebab kadang-kadang kita menegur tu konon-kononnya lah, kata orang tua-tua dulu-dulu, orang-orang lama ni yang banyak dia punya pantang larangnya, konon-kononnya bila kita menegur tu seolah-olah kita menegur lah benda tu. Jadi takut-takut dia menjawab kembali, wahara lah babe. Okey, dan okey, yang keempat, jangan membawa apa-apa daging pada waktu malam. Yang Atan Google, yang Atan cari, yang Atan buat sedikit kajian ringkas lah. Ya, dia sebenarnya berkait dengan orang dulu-dulu kata, bila bawa daging ni, kalau daging mentah lah terutamanya ya, sebab macam dia lebih fokus kepada daging mentah lah, bukan daging yang dah dimasak tu. Sebab katanya darah-darah daripada daging tu akan cuba untuk diambil dan makan oleh jin-jin dan juga entiti-entiti seram ni. Sebabnya diceritakan pada zaman dahulu ada seorang yang membawa bekalan daging rusa ke apa, tak ingat dah. Dia bawa dekat belakang kereta dia, dan orang itu terpandang di side mirrornya ada satu lembaga putih sedang mengejarnya terbang. Orang tua dulu-dulu juga, ni cerita orang tua je ni hari ni. Orang tua dulu-dulu juga, dia kata jangan menepuk-nepuk bantal pada waktu malam. Yang ni Atan tak tahu, Atan nak baca sikit kenapa. Dia kata kalau kita tepuk bantal selebih daripada 3 kali, kita sebenarnya cuba mengajak hantu bermain-main dengan kita. Hantu yang berlega-lega di luar rumah kita nanti akan masuk keluar untuk berjumpa dengan kita. Okey, yang keenam ni, petua ni ada beberapa versi. Jangan menyanyi dalam tandas pada waktu malam. Ada orang kata sebab boleh dapat suami tua. Ada yang cakap kalau menyanyi di dapur boleh dapat suami tua. Dan ada juga petua yang kata kalau menyanyi di tandas pun boleh dapat suami tua. Tapi kalau diikutkan yang petua orang dulu yang pantang larangnya, kenapa tak boleh menyanyi di tandas pada waktu malam? Sebab dia kata di tandas ini adalah tempat duduknya jin-jin dan syaitan dia wajib. Jadi bila ini berlaku, bila adanya mereka-mereka ini, jadi dia takut bila kita menyanyi pada waktu malam itu, mereka-mereka ini juga orang pula, makhluk-makhluk yang suka juga menyanyi. Takutnya nanti bila kita menyanyi kan, lagu apa Atan nak nyanyi ni, macam kita cakap dia kan, kita apa, contohnya macam ni lah, kita menyanyi malam kan dekat dalam tandas kan, kau kekasih awal dan akhir. Tiba-tiba ada orang sambung lirik pula, kau kekasih zahir dan batin. Susah babe. Kita ke petua yang ke-7, pantang larang orang tua, orang dulu yang berkaitan dengan seram, berkaitan dengan hantu, berkaitan dengan malam. Jangan bergambar melihat di belakang cermin. Okey, jangan bergambar atau melihat di belakang cermin pada waktu malam. Ini juga ialah petua orang dulu-dulu. Dia kata kalau kita buat benda ni, kita seolah-olah mengajak benda tu bergambar sekali. Dan kadang-kadang adalah yang berlaku kan, bila orang bergambar dekat cermin ni, tengok-tengok ada entiti lain yang berada bersama dengannya. Banyak kali berlaku dan diviralkan. Ini tak tahulah sejauh mana kebenarannya.
Okey, seterusnya orang tua-tua, orang lama-lama, orang dulu-dulu juga sangat-sangat pentingkan kepada anak-anaknya berada di rumah pada waktu senja atau waktu maghrib. Okey, Atan masih ingat lagi family Atan ni anak-anak dia kena ada dekat rumah. Okey, pada waktu maghrib. Maknanya sebelum azan habis kena ada dekat rumah. Kalau tak, siaplah. Okey, memang kalau kebanyakan keluarga anda pun saya rasa kalau yang generasi X, Y dan sekarang ni generasi Z kan. Generasi Z ni mungkin dah lebih open lah. Kalau dulu memang begitulah keadaannya. Kalau yang masih adik-adik dengan Atan tu boleh tanya mak ayah dia macam mana ceritanya zaman dulu. Memang perkara ini dipentingkan dan katanya pada masa ini adalah waktu syaitan-syaitan dan iblis-iblis berkeliaran. Dan pernah berlaku lah mereka yang masih berkeliaran pada zaman-zaman dulu. Ceritanya kecoh tentang seorang budak yang tiba-tiba hilang disorok oleh hantu, dan banyaklah benda-benda begini berlaku pada zaman dulu. Sebab itulah orang tua yang dulu memang tak nak anak dia balik selepas waktu maghrib. Okey, itu sahaja daripada Atan untuk kali ini. Siapa yang belum like, yang belum share dan yang belum subscribe, minta tolonglah. Okey, sebab yang tengok channel Atan 97% yang tengok channel Atan tidak subscribe channel Atan, guys. Sedih. Okey, bye bye, jumpa lagi.